Hai korang, apa khabar semua? Hari ni lain macamnya video Aku sedang berjalan kaki. Kenapa aku jalan kaki? Sekejap. Aku berjalan kaki sebab aku nak ke hospital hari ni. Agak berdebar sikit sebenarnya ke hospital. Hospital tu dekat je dengan rumah aku. Nah, tu hospitalnya kat sana. Tu hospital Sunway Medical Center. Hari ni berapa bulan? 24 hari bulan. Aku kena menjalani satu pembedahan lah. Nanti aku cerita pembedahan apa. Sini bising lah, tak dengar. Okay, jom kita berjalan ke Sunway Medical Center. Sebenarnya operation aku dijadualkan pukul 11 pagi atau 12.30 hari. Tapi doktor suruh datang awal dulu sebab nak buat blood test dengan ECG. So makan masa. So that's why lah aku disarankan datang awal. Jam pun baru pukul 7.20 ni. So aku dah sampai dah Sunway Medical Center. Okay, itu dia. Semalam aku dah buat COVID test malam. So sekarang ni standard SOP lah. Sebelum buat operation kena buat COVID test dulu lah. Alhamdulillah negatif. Okay, jom kita masuk. Okay. Baru je selesai register untuk admission kat sana tadi. Settlekan apa registration lah. So sekarang ni aku sedang menunggu untuk dibawa ke buat. Okay. So kalau check-in kat sini dia bagi satu goodie bag ni, cantik pula. So then nanti aku akan cerita kenapa aku admit. Kita pergi ke buat aku ada dua katil je. So aku dah pun check in admit ke Sunway Medical Center. Ni view aku pada luar. Cantik pula viewnya. Sunrise. So aku akan dijadualkan operation pada pukul 12.30 hari. Sekarang jam baru pukul 8. Kau boleh nampak lah. So operation aku ni ialah disebabkan hari tu aku buat check up. Aku ada rasa macam something yang tak sedap lah dekat sini, sebelah kiri aku ni, dalam leher aku ni. Still doktor sarankan untuk buang lah. Sebab saya pun tak selesa sebenarnya benda ni kat dalam besar. So harapkan dipermudahkan lah hari ni. Operation pukul 12. So saya sebenarnya puasa ni tak boleh makan minum lepas pukul 6. Lapar je tak, so sabarlah. Okay. Ni katil ward ni, saya katil 2 orang je dengan satu budak Chinese guy. Baru sembang-sembang dia peramah. Dia accident motor. Dia accident motor. Okay. Nanti jumpa lagi. Okay guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti video saya yang tadi tu lah. Okay. So jadi video ni dirakam 2 hari selepas saya discharge daripada hospital lah. Okay. So nak beritahu korang, beberapa hari yang lepas saya telah didiagnose saya ada ketumbuhan di bahagian thyroid sebelah kiri. Okay, ketumbuhan yang besar. Selepas tu saya jalani ujian biopsi lah.
untuk mengetahui sama ada benda tu kanser atau tidak. So, jadinya selepas 3 hari tunggu keputusan biopsi tu, alhamdulillah keputusan patologi dah keluar, dan alhamdulillah sekali lagi lah yang dianya bukan kanser. So syukur alhamdulillah, berkat doa kawan-kawan, keluarga, berkat doa keluarga dan kawan-kawan semua, saya amat bersyukur lah kerana ia bukan kanser lah. Jadi pada 24 hari bulan hari itu saya dah enter di hospital untuk menjalani pembedahan lah. So sekarang ni apa yang tuan-tuan lihat, so boleh nampak yang pada leher saya ni telah dipotong lah untuk membuang keseluruhan thyroid saya yang sebelah kiri lah. Okay. So sekarang ni saya cuma ada thyroid yang sebelah kanan je yang berfungsi untuk body saya lah sekarang. So sekarang saya dalam waktu berehat. Okay, so doktor sarankan saya berehat di rumah selama 2 minggu untuk rehat, dan seminggu nanti minggu depan saya kena follow up dengan doktor lah. Sebenarnya benda ni bukan saya sorok-sorok atau bukannya saya nak simpan. Sebenarnya saya sendiri pun baru dapat tahu sebenarnya. Saya tiba-tiba rasa macam tahun ni saya tiba-tiba rasa macam ada kejanggalan dekat dalam, rasa macam janggal sikit dekat dalam tekak saya, rasa macam ada uneasy feeling kat dalam. Dan ada kawan pun dah tegur kenapa ada macam bengkak dekat dalam leher. Saya pun masa tu saya buat tak tahu lah, sebab benda tak rasa sakit, tak rasa apa tau. Lepas tu tiba-tiba saya terlintas dalam hati untuk tergerak dalam hati untuk pergi check lah. Dan saya pagi-pagi tu saya bangun, saya tanpa fikir. Malam tu saya dah berfikir lah. Pagi tu saya tanpa berlengah, saya bangun tidur, saya terus sembahyang, saya mandi semua, saya terus ke hospital untuk check lanjutan lah. Saya check darah dan buat ultrasound. So daripada ultrasound tu lah yang agak terkejut lah, saya sendiri pun terkejut. Yang doktor kata, oh ini ketumbuhan yang luar biasa lah. So kita tahu kalau kita cakap pasal ketumbuhan ni sesuatu yang serius kan. So saya tak lengahkan masa, saya terus bertindak lah untuk jumpa doktor pakar untuk rawatan seterusnya lah. So inilah apa yang saya dah buat. So jadi saya bersyukur sekali lagi ini tidaklah terlalu serius. Haraplah, kita berdoa lah, dan saya perlukan waktu untuk rehat lah sementara waktu. Sebenarnya ada video-video yang saya tak upload. Sebenarnya ada video yang saya belum upload lagi. So mungkin waktu-waktu saya rehat-rehat di rumah ni, mungkin saya boleh upload 1-2 video lah. Ada video yang saya belum upload, ada hobi-hobi baru yang saya nak share dengan kawan-kawan semua dekat sana, dekat subscriber saya semua. Nanti saya akan cuba share lah. Okay. So nasihat saya pada kawan-kawan semua di luar sana, selalulah buat medical check up. Okay. Yang pertama lah, setahun sekali selalu buat medical check up, cek darah, cek gula, cek kolesterol, cek apa-apa yang patut lah, cek jantung, semua cek. Lepas tu yang kedua, make sure anda ada insurance. Okay, insurance ni penting untuk menampung kos-kos apa-apa perubatan atau pembedahan yang anda tak betul-betul tak akan sangka-sangka lah. Alhamdulillah, segala kos tanggungan rawatan saya dan pembedahan saya ditanggung oleh insurans. So di situ saya memang dah rasa lega lah. Okay. So saya tak perlu fikirkan pasal kos kewangan untuk saya untuk melakukan pembedahan. Pembedahan tu memang mahal. Saya tak boleh cakap sini, pembedahan memang mahal, especially hospital swasta memang mahal. Saya tak perlu sebut lah. Okay. So yang penting jaga kesihatan korang semua, selalu buat medical check up, dan
make sure korang ada life insurance untuk lindungi anda dan family kesayangan anda. Okay, so itu saja untuk saya pada video kali ini. Jaga kesihatan korang semua, jaga SOP. Okay, kita masih lagi dalam arus endemik COVID-19. So stay safe semua guys. Assalamualaikum.